Tak apalah orang kata menteri Pianak nak dia tak terkena dengan dasar itu. Bukan soalkan dia dia. Kalau dia terkena pun terbabit saya terpaksa buat keputusan. Dan ini bukan kita buat berdasarkan respon secara nijak. Ah, masuk masuk aja tiga bulan tukar. Ah, menteri baru masuk dia tukar. Tidak. Mesti ada asas yang kukuh. Tetapi kena berani buat keputusan. Saya biasalah tak takut apa-apa pun. Kita hadapi masalah. Ya saya dengar dalam laporan suara kabar macam-macam semua kontra, tak setuju. Tak apa. Mungkin 80 ribu yang tak setuju dalam blok itu. Tapi ada dekat 2-3 juta di luar sana yang senyap, tak ada blok, tak ada komputer, yang tak nak masuk ke situ, yang bersetuju. <tuk> saya pergi ke Mani Urai itu. Dalam majlis sambutan Hari Guru sana. Saya jumpa jangat bahagian Mati Setuju tak? Setuju tak sih? Tapi kenapa tak cakap Setuju naiklah papan rentang besar-besar. Beritahulah sokong dengan dasar PPSMI Dasar mengubah PPSMI Besok naik papan rentang. Ah oh, kami setuju dengan keputusan kerajaan. Senyap. This are the silent majority. Saya nak melihat soal kepentingan majority. Walaupun saya tak nafi ada kelompok yang agaknya kecil mungkin di kawasan kawasan bandar yang melihat keberkesanan PPSMI kerana keupayaan agak berbeza Maka di situ anak kita agak boleh dikatakan berjaya. Tetapi sebahagian besarnya tidak berjaya. Sebahagian besar pula yang mungkin biasa ialah bahasa lorat dia sendiri. Hok dok pergi ke lantai itu. Cakap bahasa ke lantai yang tamu dia dulu. Bahasa kedua adalah bahasa kebangsaan. Bahasa Inggeris, bahasa asing. Tak pernah dia dengar dalam kampung orang sebut ke bahasa Inggeris. Langsung tak ada. Mak bapak pun tak cakap. Adik-adik kakak pun tak cakap. Jadi situasi environment seperti itu rupanya menyebabkan kesulitan yang amat sangat. Malahan orang bosan. Yang silap bosan pergi sekolah tak faham. Bila tak faham itu apa dia? Itu bahasa dia sebenarnya bukan bahasa bahasa kebangsaan. Jadi kita kasihan pun dia juga dan saya tahu masalah guru juga. Ini sudah jadi dasar boleh tanya tak sokong tak boleh mesti sokong. Tak ada guru senyap, tak ada sokong. Tapi bila dah tukar macam ni, barulah beritahu. Susah nak mengajar. Bukan tak tahu bahasa Inggeris, tahu. Tapi mengajar bahasa Inggeris untuk maths dan science, Double whammy. Bukan tak mampu, boleh tapi susah. Saya faham itu dia. Jadi, objektif dan misi yang nak dicapai waktu awal-awal melaksanakan PPN sampai tak dapat terlaksana. Dan pastinya kita terpaksa membuat satu keputusan yang agak tegas dalam soal ini. Jadi berdasarkan pemantauan Kementerian Pelajaran, kelompok pelajar ini yang dikatakan boleh menguasai bahasa Inggeris dengan baik ini hanya lebih kurang 8% saja daripada keseluruhan jumlah pelajar di negara kita. Ada But it's only about less than 10% saja. Jadi berdasarkan realiti ini, kerajaan berpandangan bahawa sekiranya dasar PPSMI ini diteruskan, majoriti pelajar yang sederhana dan lemah dalam menguasai bahasa Inggeris akan menjadi mengalami double jeopardy, maksudnya dia terpaksa menghadapi masalah. Kajian saintifik menunjukkan bahawa penguasaan bahasa Inggeris yang ada bagi mereka tidak meningkat. Dan pada masa yang sama, mereka juga gagal untuk mengasihi konsep-konsep asas sains dan matematik. Dan sekiranya keadaan ini berterusan, akan dikhawatiri berlaku situasi knowledge deficit di kalangan pelajar kita. Di mana pelajar-pelajar yang gagal menguasai konsep-konsep asas sains dan matematik oleh kerana halangan bahasa tadi, akan menghadapi masalah untuk menguasai ilmu sains dan matematik di peringkat yang lebih tinggi. Dan keadaan ini tentunya akan mendatangkan kesan yang negatif kepada pembangunan modal insan di negara kita dalam jangka masa yang panjang. Ketiganya, kajian di peringkat antarabangsa termasuklah oleh UNESCO yang memperakukan bahawa bahasa yang mudah difahami oleh pelajar seperti bahasa ibunda adalah bahasa yang terbaik untuk dijadikan bahasa pengantar, terutamanya di peringkat rendah. Laporan Education, Education for All Global Monitoring Report 2009 yang dikeluarkan oleh UNESCO memperakukan kepentingan menjadikan pendidikan dalam bahasa ibunda sebagai kunci kepada kejayaan pendidikan. Dan laporan ini memetik satu kajian yang melibatkan 22 buah negara dan 160 kumpulan linguistik yang mendapati bahawa kehadiran murid ke sekolah meningkat sebanyak 10% bagi sekolah-sekolah yang menggunakan bahasa Ibunda sebagai bahasa pengantar, khususnya di peringkat pendidikan rendah. Dapatan ini adalah selari dengan dapatan yang diperolehi oleh kumpulan pendidik daripada Universiti Kebangsaan Malaysia yang mendapati bahawa kebanyakan pelajar yang lemah dan sederhana dalam menguasai bahasa Inggeris terutamanya di kawasan luar bandar tidak menunjukkan minat untuk mempelajari matematik dan sains ketika dasar PPSMI ini dilaksanakan. Dan selain daripada itu, laporan Trends in Mathematics and Science Study 2007 Teams juga mendapati bahawa negara-negara yang menggunakan bahasa ibunda Sebagai bahasa pengantar bagi mata pelajaran sains dan matematik menunjukkan prestasi yang lebih baik berbanding negara-negara yang tidak menggunakan bahasa Ibunda. Lebih daripada itu, UNESCO juga memperakukan bahawa pengajaran dan pembelajaran dalam bahasa Ibunda adalah faktor utama yang menyumbang kepada pencapaian matlamat education for all iaitu matlamat untuk menyediakan akses, equity dan quality dalam pendidikan kepada semua tanpa mengira perbezaan bahasa, lokaliti, taraf sosioekonomi dan gender. Berdasarkan dapatan-dapatan ini, kerajaan yakin bahawa keputusan memansuhkan PPSMI adalah satu keputusan yang tepat dan satu keputusan, satu langkah kehadapan dalam menambah baik kualiti pendidikan di negara.